Granat coba mengejar Jandra Honda. Masih lagi dalam adegan kejar-mengejar, berbagi lagi 7 selekor terakhir. Adakah anak muda daripada Kuala Langit Selangor mampu mencipta sejarah mengejar 3 jentera Jepun di harapan? Kita saksikan bagaimana overtaking dilakukan di situ. Masih lagi mencucur rapat di situ. Cantik jentera buatan Malaysia berjaya mendominasi perlawanan, mengejar jentera Jepun itu. Kita saksikan bagaimana pejuangan demi pejuangan dilakukan. Ya, hebat sekali tadi ya buat anak muda Malaysia berjaya mengharumkan nama negara, mengejar jentera daripada Jepun. Sudah, anak muda kelahiran Selangor berjaya mencatat sejarah buat julung-julung kalinya Malaysia menjuarai perlombaan berprestij ini. Sekian laporan daripada saya, Jalan Duta International Circuit.